السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له أن سيدنا محمد عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتوه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمات سبب النهار عند رحمة الله Marilah sama-sama kita rafa'kan kesyukuran kehadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dan membuktikan kesyukuran kita dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-104 daripada surah Al-Maidah. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ Yang bermaksud dan apabila dikatakan kepada mereka marilah menurut kepada apa yang telah diturunkan oleh Allah yakni Al-Quran dan kepada Rasulnya yang menyampaikannya mereka menjawab cukuplah bagi kami apa yang kami dapati datuk nenek kami mengerjakannya adakah mereka akan menurut juga sekalipun datuk nenek mereka tidak mengetahui apa-apa dan tidak pula mendapat hidayah petunjuk muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ayat ini memperihalkan kepada kita tentang golongan yang beramal dengan taklid buta ini golongan yang telah kita sebut di dalam ayat yang sebelum ini yang menyangka bahawa segala yang ditinggalkan oleh datuk nenek moyang mereka berupa adat-adat jahiliyah itu sebenarnya adalah mereka sangkakan sebagai amalan beragama. Sedangkan semua itu adalah kesesatan semata-mata. Maka Allah perihalkan dalam ayat ini tentang sikap mereka, tabiat dan perangai mereka. Dan Allah berfirman, وَإِذَا قِلَ لَهُمْ تَعَالَوْ Apabila berkata seseorang kepada mereka untuk memberi nasihat, untuk mengajak mereka kepada kebaikan yaitu mengajak golongan golongan muqallid ini golongan yang bertaklid buta ini dikatakan ta'alau marilah kamu semua marilah kamu semua kembalilah marilah kamu semua menerima apa yang Allah taala turunkan ila ma anzalallah menerima dan menyahut seruan di dalam apa yang Allah taala telah turunkan pada Al-Qur'anul Karim Iaitu pada kitab Allah Subhanahu wa taala dan marilah juga kamu agar kamu menerima apa jua yang telah diturunkannya kepada Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam berupa petunjuk-petunjuk benar agar kamu beroleh kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Maka diajak mereka itu supaya kembali kepada Al-Quran dan kembali kepada Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka apa kata mereka dengan penuh kedegilan dan kebodohan pada masa yang sama? Qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Mereka mengatakan cukuplah bagi kami ketika ini, cukuplah bagi kami apa yang telah kami amalkan, telah kami terima daripada datuk nenek moyang kami. Akidah mereka, akidah kami. Pegangan mereka, pegangan kami. Adat kebiasaan mereka, adat kebiasaan kami maka kami tidak akan berpaling kepada yang lain selain daripada itu maka ini jelas kepada kita suatu hujah kesesatan bagi orang yang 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 beramal ataupun yang melakukan taklid buta ini ikut sesuka hati ikut tanpa tahu dengan penuh kejahilan dan kebodohan dengan hanya membuta tuli jauh lagi apatah lagi untuk memikirkan adakah yang diikut selama ini adakah yang diamalkan selama ini benar ataupun sebaliknya hak ataupun batil itu tidak dipedulikan asalkan mereka hanya berpuas hati dengan apa yang telah diperturunkan oleh datuk nenek moyang mereka maka golongan yang seumpama ini golongan yang seperti ini sanggup untuk meninggalkan apa sahaja yang lebih baik yang sepatutnya mereka perolehi mereka tidak mahu untuk mengubah apa jua pun apa yang mereka amalkan selama ini tidak mahu berfikir walaupun sedikit pun dan mereka selama-lamanya akan menjadi mangsa kepada kebodohan mereka sendiri, yang menjadi ataupun yang hanya menjadi pak turut kepada datuk nenek moyang mereka. Sedangkan apa yang mereka amalkan selama, in, selama itu atau, atau sejak dahulu adalah suatu yang membawa kepada kehinaan di dunia dan kehinaan di akhirat. Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Pada frasa wa idza qila lahum apabila dikatakan kepada mereka menunjukkan secara jelas bahawa pihak yang mengajak mereka yang berdakwah kepada mereka ke jalan kebenaran itu pelbagai Nabi sallallahu alaihi wasallam pastinya mengajak dan berdakwah kepada mereka serta para sahabat golongan-golongan orang-orang yang beriman juga mengajak dan menyeru mereka agar mereka tinggalkan apa yang telah mereka amalkan selama ini dan kembali kepada apa yang telah diberikan atau diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga segala dalil, segala bukti jelas menunjukkan kebenaran Islam yang diseru oleh para penyeru termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada masa yang sama menunjukkan kebatilan jahiliyah yang mereka pegang selama ini. Pun begitu mereka tetap ingin terus menerus berada di dalam kesesatan mereka dan terus menerus dijajah oleh jahiliyah yang berakar umbi di dalam hati dan sanubari mereka muslimin muslimat yang dirahmati Allah sememangnya inilah cabaran yang dihadapi oleh para pendakwah termasuklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan senang dan semestinya penuh kesukaran untuk memecahkan tembok jahiliyah yang telah berakar umbi berpuluh bahkan beratus tahun di dalam masyarakat Arab ketika itu bahkan itulah juga yang sesiapa pun dalam kalangan pendakwah apabila berdakwah antara cabaran dakwah ialah kebatilan yang dibiasakan maksiat yang menjadi suatu perkara normal dalam masyarakat yang dinormalisasikan oleh masyarakat itu sekian lama maka untuk memecahkan tembok itu maka sudah pasti kita memerlukan suatu persiapan persediaan suatu perancangan yang baik juga pastinya kita perlukan hidayah dan petunjuk serta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana masyarakat secara umum lebih suka untuk meneruskan apa yang ada pada mereka, kehidupan yang sedia mereka jalani, pegangan dan akidah yang siang se sedia mereka pegangi. Mereka tidak suka untuk mengubahnya, bahkan tidak sudi untuk mendengar apa jua seruan untuk mengubahnya. Maka inilah cabaran para pendakwah yang telah pun dirintis jalannya oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Seterusnya Allah berfirman, <Susukur> "Aulau awalau kana aba'uhum la ya'lamuna ya shay'an wa la yahtadun." Ini merupakan suatu sanggahan terhadap mereka dengan suatu gaya bahasa iaitu gaya bahasa digunakan untuk mendatangkan rasa hairan rasa pelik di atas kejahilan mereka dan kesanggupan mereka untuk terus tunduk terhadap kebatilan tanpa sebarang keinginan untuk melihat semula atau mengkaji semula adakah yang selama ini mereka amalkan itu adalah suatu yang benar maka di dalam ayat di dalam frasa ini Allah menyatakan bahawa ataupun makna frasa ini ialah adakah mereka iaitu golongan muqallid golongan yang menjadi pak turut kepada Datuk nenek moyang mereka ini dalam dalam jahiliah itu adakah mereka berkata memadailah bagi kami apa yang kami temukan atau jalan yang kami lalui seperti mana jalan datuk nenek moyang kami dan mereka menutup pintu hidayah bagi diri mereka sendiri agar mereka kekal di dalam kegelapan sesat sedangkan datuk nenek moyang mereka itu tidak mengetahui apa-apa tidak mengetahui apa-apa tentang kebenaran dan tidak pun mendapat petunjuk kepada kebenaran kerana hilangnya ataupun kerana mereka kehilangan petunjuk itu sendiri maka frasa ini adalah bertujuan untuk merakamkan realiti yang realiti yang berat realiti yang yang sukar sebenarnya untuk diterima iaitu apa yang pernah berlaku kepada datuk nenek moyang mereka bermaksud frasa ini memberi suatu deklarasi terhadap apa yang sebenarnya berlaku kepada datuk nenek moyang mereka itu iaitu datuk nenek moyang mereka sama seperti mereka hanya menjadi pak turut juga kepada generasi sebelum mereka samalah seperti mereka yang tidak mahu berfikir yang tidak mahu mengikut petunjuk dan sebagainya dan dan frasa ini bukan bermaksud kalaulah datuk nenek moyang mereka itu mengetahui apa-apa tentang hidayah ataupun kebenaran maka mereka boleh atau diharuskan bagi mereka untuk meninggalkan apa yang Allah turunkan tapi ia adalah untuk merakamkan suatu realiti suatu kebenaran yang benar suatu realiti yang benar walaupun pahit untuk diterima untuk mengatakan bahawa tak sepatutnya mereka bersikap sedemikian tidak sepatutnya mereka sanggup untuk terus menjadi pak turut kepada datuk nenek moyang mereka yang yang al-Quran merakamkan bahawa sememangnya datuk nenek moyang mereka itu tidak tahu apa-apa, tidak mendapat hidayah. Mereka juga menjadi pak turut kepada generasi sebelum mereka, maka sewajarnya mereka tidak melakukan atau tidak menjadi penyambung dan legasi kepada kesesatan ini dengan mengubah pendirian mereka dengan berfikir semula melihat semula adakah jahiliyah yang menjadi pegangan mereka selama ini adalah suatu yang benar sedangkan kebenaran itu telah pun sedang berada di hadapan mata kepala mereka sendiri iaitu apa yang telah diturunkan oleh Allah berupa al-Quran dan apa yang telah disampaikan disampaikan oleh pesuruh Allah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka sepatutnya dengan adanya al-Quran bersama-sama mereka adanya Rasul bersama-sama mereka akan menyebabkan mereka berubah. Akan menyebabkan mereka meninggalkan jahiliyah yang selama ini menjadi faktor kegelapan dan kesesatan dalam kehidupan mereka. Muslimin Muslimah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengekalkan hidayah Islam di dalam diri kita, di dalam diri keluarga kita, masyarakat kita, ummah kita dan sekalian orang-orang beriman. Ini. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته